Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah pada hari ini kita dapat lagi meneruskan kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita baru selesai membahaskan ayat yang pertama surah Al-Munafiqun, surah yang ke-63 dalam Al-Quran. So pada hari ini insya-Allah kita sambung ayat bermula dari ayat yang kedua dan ayat-ayat seterusnya nanti insya-Allah taala. Dan sebagaimana nama surah ini Al-Munafiqun, dalam surah ini Allah Taala memaparkan kepada kita bagaimana karakter sifat daripada orang-orang munafik itu, sehingga kan kita dapat mengenali ciri-ciri mereka dan kemudian kita berwaspada dengan mereka, berhati-hati dengan mereka, kerana mungkin sahaja mereka ada di dekat kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Kata Allah, mereka menjadikan sumpahnya sebagai perisai, lalu mereka menghalang dirinya dan orang lain dari menurut jalan Allah. Sesungguhnya amatlah buruk apa yang telah mereka kerjakan itu. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ayat Allah Subhanahu wa taala ni menjelaskan kepada kita lagi bagaimana karakter orang-orang munafik. Kata Allah, ittakhadhu aymanahum, ay inna maja'alal munafiquna aymanahum allati aqsamuha sitratan wa wiqayatan lahum minal muakhidati wal azab. Orang-orang munafik itu, mereka menjadikan sumpah mereka sebagai pelindung, perisai daripada hukuman ataupun azab seksa terhadap keburukan yang mereka lakukan. Jadi orang-orang munafik ini, mereka sanggup bersumpah semata-mata untuk menyelamatkan diri mereka daripada hukuman ataupun azab seksa. Daripada ayat ini kita dapat belajar bahawa laisa kullu man yatakallam bid-din ala siratim mustaqim. Tidak setiap orang yang berbicara tentang agama dia benar-benar berada pada jalan yang lurus. Orang-orang munafik, mereka sanggup bersumpah untuk menyatakan bahawa diri mereka orang Islam bersama dengan orang-orang beriman. Akan tetapi, ucapan mereka itu yang sering kali disertai dengan sumpah hanyalah dusta semata-mata. Maka daripada sini kita dapat belajar, laisa kullu man yatakallam bid-din ala siratim mustaqim.
tidak setiap orang yang berbicara tentang agama dia benar-benar berada pada jalan yang lurus. Sebahagian daripada mereka hanya memanfaatkan itu untuk keselamatan mereka atau untuk keuntungan duniawi mereka yang lainnya. Kemudian ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa karakter orang munafik itu sangat suka bersumpah. Ringan sungguh bagi mereka bersumpah. Ya. Bersumpah dibolehkan dalam agama, tetapi tidak boleh sikit-sikit bersumpah. Dan lebih sangat tidak boleh lagi atau sangat haram lagi ketika mana seseorang bersumpah palsu atau sumpah dusta, dan itu dia ucapkan hanya semata-mata untuk melindungi diri dia sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang munafik. Maka iyyaka wa kathratal halif, takutlah kamu banyak berdusta. Kenapa? Fa innahu khallatun thamimah. Takutlah kamu banyak bersumpah, kerana banyak bersumpah itu khallatun thamimah, ia adalah satu watak yang buruk, watak yang hina. Wa annahu min sifatil munafiqin, dan sesungguhnya itu merupakan sifat orang munafik. Maka kita tidak boleh banyak bersumpah atau sikit-sikit bersumpah. Dan lebih sangat tidak boleh lagi atau sangat haram hukumnya, bahkan ia termasuk daripada dosa yang paling besar, iaitulah bersumpah palsu sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang munafik. Bahkan kalau kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Ta'ala melarang kita daripada mengikuti orang-orang yang banyak bersumpah. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ, kata Allah. Dan janganlah kamu ikut orang yang suka banyak bersumpah, kerana orang yang suka banyak bersumpah itu ialah orang yang hina, orang yang rendah. Betul sekalipun yang dia sumpahi itu tak boleh sering bersumpah. Apatah lagi kalau sumpah itu adalah sumpah palsu, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang munafik. So daripada sini kita juga belajar bahawa hattal aiman minha sadiq wa minha kadhib. Hatta dalam bab sumpah ada yang betul dan ada yang dusta. Dulu orang menyangka bahawa tidak ada seorang pun yang berani bersumpah dengan nama Allah dusta. Semua orang menyangka dahulu tidak ada seorang pun yang berani berdusta dengan nama, tidak ada seorang pun yang berani bersumpah dengan nama Allah dengan sumpah palsu ataupun dusta. Dulu, zaman dulu orang fikir tidak ada yang berani untuk melakukan itu. Ternyata ada yang berani. Dan pendahulu mereka adalah iblis. Iblis laknatullahi alaih, ketika mana Adam alaihi salam berada di dalam syurga, salah satu cara dia untuk mengeluarkan Adam dan Hawa daripada syurga, dia bersumpah wa qasamahuma. Iblis bersumpah kepada Adam dan Hawa bahawa dia hanyalah pemberi nasihat kepada Adam dan Hawa, dan terus menerus dia goda dengan sumpah itu supaya Adam dan Hawa memakan buah yang dilarang Allah. Para ulama menjelaskan kenapa Adam mahu memakan buah yang Allah Ta'ala larang tu. Kerana saat itu iblis yang datang menggoda Adam dan Hawa bersumpah dengan nama Allah, dan Adam ingat, Nabi Adam ingat, tak ada seorang pun yang berani bersumpah dengan nama Allah dengan maksud berdusta. Ya. So pendahulu mereka adalah iblis. Lalu kemudian yang mengikuti karakter ini, sifat ini adalah orang-orang munafik. Maka ada persamaan sifat iblis, syaitan dengan orang-orang munafik, iaitulah
begitu berani bersumpah palsu. Bahkan ringan saja lidah mereka menyebut wallahi, billahi, tallahi, yang bererti demi Allah, hanya untuk melindungi diri mereka dengan cara berdusta, dengan membuat sumpah palsu itu. Maka hatta al-aiman minha sadiq wa minha kadhib. Hatta masalah sumpah ni, ada sumpah yang betul dan ada sumpah yang bohong. Oleh kerana itu, fala taghtar bi aimani kulli ahad. Jangan engkau tertipu dengan sumpah setiap orang. Ya, jangan mudah tertipu. Kerana dalam sumpah sekalipun ada sumpah yang dusta, ada sumpah yang betul dan ada sumpah yang dusta. Dan Allah Ta'ala menjelaskan sifat munafik yang suka berdusta dalam Quran ini sebenarnya berulang kali. Bukan sahaja pada ayat ini tetapi juga pada ayat-ayat yang lain, dalam surah-surah yang lain Allah Ta'ala menjelaskan tentang sifat mereka ini. Maka ashalu syai'in 'alal munafiq al-halifu kadhiban. Perkara yang paling mudah bagi orang munafik ialah bersumpah palsu. Yahlifuna kadhiban ma qalu wa qad qalu wa yahlifuna innahum minkum wa ma hum minkum. Jadi dahulu mereka berdusta, oh kami tak ada sebut begitu. Ya, mereka berdusta, sesungguhnya kami bersama kamu wahai orang-orang yang beriman. Padahal hakikatnya mereka tidaklah bersama-sama dengan orang-orang yang beriman. Namun untuk melindungi diri mereka, mereka sanggup berdusta, membuat sumpah palsu dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalau kita jumpa hari ini orang yang begitu ringan lidahnya mengucapkan sumpah palsu semata-mata nak menyelamatkan diri dia atau nak mencapai sedikit habuan duniawi, maka pastikan bahawa itu adalah sifat munafik. Dan bagi kita, jangan buat begitu. Kerana kalau kita buat begitu, kitalah munafik itu. Allah Ta'ala mengatakan di dalam Al-Quran, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik itu tempat mereka ada di dasar kerak api neraka. Bukan sahaja berada di dalam neraka, tetapi mereka berada di kerak, di dasar api neraka itu. Menunjukkan azab seksa yang Allah timpakan kepada mereka begitu berat. Qala Qatadah, Al-Imam Qatadah berkata, kullama zahara syai'un minhum yujibu mu'akhidhatahum halafu kadhibina ismatan li amwalihim wa dima'ahum. Ismatan li amwalihim wa dima'ihim. Jadi dahulu kata Qatadah, setiap kali satu perkara itu telah nyata mereka buat yang sepatutnya menyebabkan mereka dihukum, maka mereka ni, orang-orang munafik ini akan bersumpah palsu semata-mata untuk melindungi harta dan nyawa mereka. Kalau ketahuan orang-orang munafik ini berbohong, berdusta, kesalahan yang mereka buat, jenayah yang mereka buat, yang sepatutnya mereka dihukum disebabkan itu, maka mereka akan berusaha untuk membela diri dengan bersumpah. Dia sanggup bersumpah palsu untuk menafikan apa yang telah dipertuduhkan kepada dia, semata-mata untuk menjaga, menyelamatkan diri dan juga harta benda dia. Baik, kemudian kata Allah Ta'ala, fasaddu an sabilillah. Selain mereka ini suka bersumpah palsu semata-mata untuk melindungi diri mereka atau untuk mendapatkan habuan dunia,
fasaddu an sabilillah. Mereka juga suka menghalang dari jalan Allah Ta'ala. Wa mana'u anfusahum wa mana'un nasa an tariqillahil mustaqim. Mereka suka menghalang diri mereka sendiri dan juga orang lain daripada jalan Allah Ta'ala yang lurus itu. Jadi orang munafik ini dengan perbuatan mereka, dengan sikap mereka dan sifat mereka, sesungguhnya mereka telah menghalang diri mereka dan juga orang lain daripada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sifat munafik itu juga, selain tadi suka bersumpah palsu, mereka suka menghalang manusia dari jalan Allah Ta'ala, termasuk diri mereka sendiri. Ya, diri mereka sendiri pun mereka halang daripada jalan Allah, apatah lagi dengan orang lain. Dia tak suka orang mengikuti agama Allah. Dia benci kalau kita betul-betul menjalankan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pada hujung ayat ni kata Allah, innahum sa'a ma kanu ya'malun. Amatlah buruknya apa yang telah mereka kerjakan itu. Apa sahaja yang diperbuat oleh orang-orang munafik, seperti melakukan, membuat sumpah palsu, dan juga perbuatan menghalang diri mereka dan orang lain daripada jalan Allah Ta'ala, sesungguhnya apa yang mereka perbuat itu amatlah buruk. Bahkan itulah perbuatan yang paling buruk. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Amat sangat buruk apa yang mereka perbuat itu. Maka antara perbuatan yang paling buruk daripada sekian perbuatan yang buruk yang ada, ketika mana seseorang berani bersumpah palsu dan juga menghalang manusia dari jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat yang ketiga dalam surah Al-Munafiqun ini. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. Perbuatan yang demikian, perbuatan buruk yang demikian yang Allah Ta'ala sebut pada hujung ayat 2 sebelum ni, perbuatan buruk yang demikian kerana mereka mengaku beriman kemudian mereka tetap kafir sesama sendiri, maka dengan sebab itu dimeteraikan atas hati mereka, lalu mereka tidak dapat memahami mana yang benar dan mana yang salah. Baik, pada ayat yang ketiga ni Allah Ta'ala menjelaskan kenapa perbuatan yang buruk tadi ada pada orang-orang munafik. Apa yang menyebabkan mereka melakukan keburukan itu? Pada ayat ini Allah Ta'ala menjelaskan, dzalika, yang demikian itu, bi'annahum amanu summa kafaru, kerana mereka beriman lalu kemudian kafir. Apa makna ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala ni? Beriman lalu kemudian kafir. Berkata Al-Imam Asy-Syamakhsyari rahimahullah, kata beliau, fihi thalathatu awjuh. Ayat Allah Ta'ala ni mempunyai 3 pentafsiran. Dzalika bi'annahum amanu summa kafaru, itu mempunyai 3 pentafsiran. Yang pertama, nataqu bi kalimati syahadah wa fa'alu kama yaf'alu man yadkhulu fil Islam, man yudkhilu fil Islam thumma dhahara kufruhum ba'da dhalik.
Pentafsiran pertama, mereka orang-orang yang mengucapkan dua kalimat syahadat. Dia ucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lalu dia pun melakukan sebagaimana yang dilakukan orang-orang yang masuk Islam. Namun selepas itu thumma zahara kufruhum ba'da dhalik. Kemudian dia menzahirkan kekafiran dia selepas itu. Ini makna pertama, dzalika bi annahum amanu thumma kafaru. Mereka beriman kemudian kafir. Pentafsiran pertama, mereka mengucap dua kalimat syahadat, melakukan apa yang dilakukan orang yang baru masuk Islam, and then selepas itu mereka menzahirkan kekufuran mereka. Yang kedua, makna daripada dzalika bi annahum amanu thumma kafaru, nataqu bil iman 'inda al mu'minin thumma nataqu bil kufr 'inda syayatinihim istihza'an bil Islam. Saat mereka bersama dengan orang-orang beriman, mereka menyatakan tentang keimanan mereka. Maka orang munafik ni kalau dia bersama dengan orang-orang Islam, dia menyatakan tentang keimanan dia. Dia sebut bahawa dia telah beriman dan lain sebagainya. Namun mereka menyebutkan kepada orang-orang kafir, syaitan-syaitan mereka, kawan-kawan mereka, bahawa mereka adalah kafir. Istihza'an bil Islam, dengan maksud mereka memperlekeh Islam. Ini sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Baqarah, ya. Kalau di hadapan orang beriman, mereka mengaku, kami ni dah beriman dah sebagaimana kalian beriman, kita ni sama, ya. Wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Tapi kalau mereka balik kepada syaitan mereka, kepada rakan-rakan kafir mereka, mereka akan berkata, kami bersama kamu, kami sebenarnya kafir. Tadi dengan orang Islam tu, dengan orang-orang beriman tu, kami mengaku-mengaku saja, sekadar bermain-main saja dengan mereka. Kami tu mempermainkan mereka, istihza. Ini makna yang kedua daripada ayat dzalika bi annahum amanu summa kafaru. Ya. Yang ketiga, ayyurada ahlur riddah minhum. Maksudnya mereka murtad. Sebelumnya mungkin dia pernah betul-betul masuk Islam, namun selepas itu dia murtad. Ketiga-tiga makna ini semua menjelaskan bahawa orang beriman ini, sebelum orang munafik ini sebelumnya dia beriman, walaupun iman pura-pura, namun selepas itu dia menzahirkan, dia menyatakan ketidakberimanan dia kepada Allah. So inilah kemudian yang menjadi punca amalan mereka amat sangat buruk, sifat mereka amat sangat buruk. Kenapa? Kerana ketiadaan iman yang hakiki di dalam diri mereka. Ya, tidak ada keimanan yang hakiki di dalam iman mereka. Jadi mereka hanya mengaku beriman, atau mungkin pernah beriman walaupun sedikit, namun selepas itu iman tu hilang kerana mereka menzahirkan kekufuran mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia orang-orang munafik. Lalu kemudian kata Allah, fatubi'a ala qulubihim. Disebabkan sikap perbuatan mereka ini, Allah Ta'ala pun memeterai hati mereka. Maknanya Allah mengunci hati mereka, menutup hati mereka daripada menerima perkara-perkara yang baik. Allah mengunci hati mereka daripada mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. So apa sebabnya Allah Taala memeterai hati mereka, mengunci hati mereka? Bisababi talawunihim wa tadhabbudhihim. Disebabkan mereka ini tidak mempunyai pendirian. Ya.
bisababi talawunihim. Talawunihim ni kalau kita terjemah secara bahasa, maksudnya mereka ni banyak color. Dia macam bunglon lah, itu munafik. Kalau pergi dengan orang Islam, dia kata saya ni orang Islam. Jumpa dengan orang kafir, dia kata sebenarnya saya ni kafir. Dengan orang Islam tu tadi saya gurau je, main-main saja. Talawunuhim, dia banyak color. Yang penting bagi dia itu mendatangkan keuntungan. Itu dia munafik. Ya, tidak ada pendirian. Oleh kerana itu, fatubi'a ala qulubihim, Allah Ta'ala mengunci, memeterai hati mereka, sehinggakan hidayah tak akan masuk ke dalam hati mereka. Kebaikan-kebaikan tidak akan masuk kepada mereka. Fahum la yafqahun. Ketika mana Allah sudah memeterai hati mereka, maka mereka pun tidak dapat faham lagi apa yang sepatutnya mereka perbuat. La yafqahuna ma fihi salahuhum. Mereka tidak dapat lagi memahami mana yang mendatangkan kebaikan bagi mereka. Akhirnya mereka tak tahu mana yang betul, mana yang salah. Kenapa? Fatubi'a ala qulubihim. Hati mereka telah pun dimeterai Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, telah ditutup Allah Ta'ala hati mereka. Akhirnya mereka tak nampak mana lagi yang hak dan mana yang batil, mana yang boleh, mana yang tak boleh. So ini menunjukkan kepada kita mesti menjauhi sifat munafik ni. Sifat di mana tidak ada pendirian. Sekejap kata beriman, lepas tu kafir. Ya, sekejap kata bersama orang Islam, lepas tu kafir. Ya, so kalau kita ingin dibukakan Allah Ta'ala pemahaman kita, maka hindarilah sifat munafik ini. Milikilah pendirian iman kita yang kukuh, maka insya-Allah Allah akan beri cahaya dalam hati kita, sehinggakan kita dapat betul-betul memahami mana yang baik bagi kita dan mana pula yang buruk bagi kita. Baik, kita teruskan ayat yang berikutnya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman pada ayat yang keempat, kata Allah, وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّى يُؤْفَكُونَ. Ini masih bercerita tentang ciri orang munafik. Kata Allah, وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ. Dan apabila engkau melihat mereka, engkau tertarik hati kepada tubuh badan mereka. Munafik ni, kalau kita lihat tampilan luar dia, kita takjub. Ya. Dan apabila mereka berkata-kata, engkau juga tertarik hati mendengar tutur kata mereka. Wa iyaqulu tasma' liqaulihim. Namun dalam pada itu mereka adalah seperti khusyubun musannadah, seperti batang-batang kayu yang tersandar. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Mereka menyangka tiap-tiap jeritan adalah untuk membahayakan mereka. Mereka itulah musuh yang sebenar-benarnya, maka berjaga-jagalah engkau terhadap mereka. Semoga Allah membinasa dan menyingkirkan mereka dari rahmat-Nya. Pelik sungguh bagaimana mereka dipalingkan oleh hawa nafsu dari kebenaran.
Ayat 4 ni Allah masih menyampaikan kepada kita ciri-ciri munafik tu. Kata Allah, wa idza ra'aitahum, jika engkau memandang mereka, tu'jibuka ajsamuhum, maka tampilan zahir mereka membuat engkau takjub. Pemandangan dari mereka membuat engkau tertarik hati. Kenapa? Mereka pakai smart, bagus, ya. Dia bukan memakai pakaian orang kafir, dia memakai pakaian orang beriman. Mungkin dia pakai jubah, dia pakai serban, macam-macam dia pakai. Namun sesungguhnya mereka adalah menipu. Oleh kerana itu, al-ibrah bil jauhar, yang jadi pegangan bagi kita bagaimana isi hati seseorang. La taghtar bisuwari wal ashkal. Jangan mudah tertipu dengan bentuk rupa. Jangan mudah tertipu. Ya. Jangan mudah tertipu dengan itu. Jangan mudah tertipu dengan tampilan zahir orang. Yang kedua kata Allah, wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa iyaqulu tasma' liqaulihim. Dan kalau mereka bercakap, engkau pasti akan dengar. Kenapa? Mereka mengucapkan tutur kata yang penuh dengan keindahan, kefasihan. Maka anna lil munafiqi sihran fil lafz. Orang munafik ni dia macam punya sihir ketika berkata-kata. Kenapa? Ketika dia berbicara, orang dengar. Kenapa? Dia susun kata-kata begitu indah, begitu bagus, sehingga akan mempesona setiap orang yang mendengar. Tampilan dia smart, ucapan bagus. Siapa yang tak nak ikut? Siapa yang tak suka? Berhati-hati. Zaman sekarang ni pun banyak begitu. Ya, zaman sekarang ni pun banyak begitu. Kita tengok tampilan, wah, dahsyat. Ketika dia berkata-kata pula bagus. So ini menjadi satu cabaran yang luar biasa bagi kita. Munafik begitu. Ya. Ini bukan berarti kita dilarang daripada berpenampilan yang bagus ataupun bertutur kata yang bagus. Boleh. Namun, yang tak boleh itu adalah dia memakai pakaian yang indah, yang bagus, berpenampilan yang bagus, bertutur kata yang indah dengan maksud nak menipu. Ini yang tak boleh. Sekadar kita berhias, memakai pakaian yang bagus, bertutur kata yang indah, memang itu digalakkan di dalam agama kita. Ka'annahum khusyubun musannadah. Kata Allah Ta'ala, walaupun begitu keadaan mereka, tampak begitu smart pakaian, ucapan, tutur kata begitu indah, tetapi mereka itu seperti batang-batang kayu yang tersandar. Kenapa? Tidak terpakai. Ada sebagian ulama mengatakan, syabbahu bil khusyub li dhihabi uqulihim. Kerana akal mereka dah hilang. Hati mereka kosong daripada iman. Ya? Sehingga kan mereka seperti kayu, ya, yang disandarkan di dinding. Dia tidak ada kekuatan, dia tidak ada satu pendirian. Ya, begitulah perumpamaan orang munafik. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Mereka sangat risau, sangat bimbang setiap kali mendengar suara. Kenapa mereka bimbang? Itu adalah suara, ya, yang akan mendatangkan keburukan kepada mereka. Mereka sangat bimbang, itu adalah suara yang menjelaskan tentang hakikat diri mereka. Jadi orang munafik ni, walaupun dia selamat dengan dusta yang dia buat, ya, namun jiwa mereka tidak ada ketenangan sesungguhnya. Mereka sentiasa dihantui rasa takut.
Dia takut orang tahu. Ya, sebagaimana keadaan orang menipu. Orang menipu, walaupun dia berjaya dalam menipu, tapi jiwa dia tak tenang. Kenapa? Dia bimbang orang lain tahu. Maka munafik, ya, dengan sumpah mereka, dengan penampilan mereka, dengan cara mereka bertutur kata yang indah, mungkin saja mereka selamat pada ketika itu. Orang tak tahu. Namun hati mereka Allah membongkar, memberitahu kepada kita bahawa hati mereka tidak tenang, dihantui rasa takut. Maka setiap ada suara yang tinggi, maka mereka amat sangat takut. Itu adalah suara yang membongkar hakikat diri mereka. Maka kata Allah, humul aduwwu fahdharhum. Mereka adalah musuh, maka berjaga-jagalah. Munafik itu adalah musuh. Bahkan musuh yang lebih berbahaya berbanding orang kafir. Orang kafir jelas nyata permusuhan dengan mereka. Manakala orang munafik, orang kata seperti musuh dalam selimut. Dia berada di dalam kumpulan orang Islam, tapi sesungguhnya dia adalah musuh. Atau umpama juga orang sebut seperti api dalam sekam. Tampak tumpukan sekam itu, ya, tak ada apa, tapi rupa-rupanya dekat dalam tu ada api menjala. Yang kalau kita tak padamkan, tak berhati-hati dengan ni, tak berjaga-jaga dengan ni, boleh seluruhnya akan terbakar. Begitulah wujud munafik dalam kalangan umat Islam. Qatalahumullah. Semoga Allah binasakan mereka. Moga Allah jauhkan rahmatnya daripada mereka. Anna yu'fakun. Bagaimana mereka dapat dipalingkan oleh hawa nafsu mereka kepada kemunafikan dan kesesatan. Ini adalah satu pilihan yang amat sangat buruk, sedangkan hidayah yang disampaikan Rasulullah SAW telah pun sampai kepada mereka. Baik, mungkin itu sahaja kuliah kita pada hari ini, ayat 2 sehinggalah ayat 4. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan kita kefahaman yang baik, dapat mengenali bagaimana karakter dan sifat-sifat orang munafik. Yang pertama, untuk kita selamatkan diri kita daripada sifat-sifat kemunafikan. Yang kedua, supaya kita dapat berhati-hati daripada orang-orang yang mempunyai sifat kemunafikan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.